Ali. Sedikit perkembangan Bursa Malaysia hari ini. Sehingga 12.30 minit tengah hari tadi, penanda aras utama indeks FTSE Bursa Malaysia, FBM KLCI direkod naik 3.41 mata kepada 1,788.66 mata. Antara saham yang aktif, Sapura Energy rata pada kadar 40 sen, HSI C3Q dinilai pada kadar 39 sen, manakala MyEG berada pada harga RM1.57. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi antaranya AGI naik 48 sen kepada RM21.60. United Plantation naik 36 sen kepada RM26.96 dan CIMB meningkat pada kadar 17 sen kepada RM6.07.